Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika. Umar bin Al-Khattab, seorang yang mempunyai ciri-ciri Abu Bakar As-Siddiq, ada tak akan? Tak ada. Sebab ilmu itu belum benar-benar dijiwai. Kerana hari ini mutakhir kita lihat ilmu ini menjadi jembatan untuk melepaskan kehidupan di dunia, untuk memenuhi keperluan-keperluan hidup. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, Nabi Muhammad menyampaikan ayat Quran dalam tempoh masa 23 tahun. 23 tahun tuan-tuan. Kalau umur saya 60 tahun, ya, kalau umur saya 60 tahun, saya balik umur 15 tahun. So daripada 60 tahun tolak 15 tahun, tinggal berapa tahun? Tinggal 45. So 45 tahun saya baca Quran tapi saya tak faham. Wajar atau tidak? Nabi berusia 23 tahun orang faham Quran, tapi kita sudah 45 tahun dengan usia balik, dengan mengenal Al-Quran, tapi kita masih tak faham lagi. Wajar atau tidak? So tidak wajar. So Al-Quran ini diturunkan untuk apa? Untuk dilakukan, untuk dibaca, untuk belajar panjang pendek, untuk belajar makhraj dan sebagainya. Untuk apa Al-Quran diturunkan? Tuan-tuan dan puan-puan, sebab itu proses yu'alim, diajar itu sampai paham tuan-tuan. Sebab itu zaman Nabi ini dia tidak ada subjek pengajian besok pagi, wahai sahabat-sahabat besok pagi datang kita akan belajar fiqh. Malam maghrib besok kita akan belajar tafsir. Lusa kita akan belajar tasawuf, dan kemudiannya kita akan, kalau senang kita akan belajar tafsir ayat-ayat ahkam. Ada tak Nabi buat subjek macam tu? Ada? Ada atau tidak? Tidak ada. Tapi yang pakar faraid ada tak? Ada. Yang pakar qiraat ada tak? Yang pakar dalam fiqh ada tak? Ada. Yang pakar dalam tafsir ada tak? Ada. Kenapa? Sedangkan Nabi tak subjekkan pengajaran Nabi kepada sahabat. Sebab apa ada? Sebab guru yang cemerlang dan anak murid yang cemerlang. Guru yang cemerlang, guru pandai bagi, anak murid pandai ambil dan pandai mengumpul dan pandai mempakarkan diri dalam bidang-bidang tersebut. Hari ini subjek itu, Islam itu sudah disubjekkan. Kalau saya jurusan Usuluddin, jangan tanya dengan saya soalan-soalan berkaitan dengan fiqh. Bukan begitu. Tanya soalan, Ustaz ni apa hukum kalau tak ada air ni, saya nak bertayamum dengan bedak, apa hukum ni Ustaz? Boleh tak saya jawab? Jangan tanya saya adalah pengajian Usuluddin. Orang kampung mana tahu ngaji Usuluddin dan tak ngaji Usuluddin. Dia tahu awak masuk, awak pergi belajar Jordan. Dia tahu awak belajar kat USIM. Dia tak kisah. Dia bukan tahu awak kepimpinan dakwah ke, awak daripada fiqh ke, awak daripada Usuluddin, Quran Sunnah. Tak peduli. Ustaz apa? So membentuk kepakaran itu sangat penting. Sebab itu Nabi melahirkan generasi yang pakar, sehingga mereka dilihat sebagai jinul Quran, generasi Al-Quran. Dalam suasana Quran tidak dimushafkan pada ketika itu, kan? Kita hari ini Quran sudah dimushafkan. Tengok, ada Quran sudah dimushafkan. Kemudian sudah ada pentafsiran pula. Tak cukup tafsir dalam bahasa Arab, tafsir dalam bahasa Melayu pun ada tuan-tuan. Terjemahan dia pun ada. Nak bahasa apa tuan-tuan? Semua bahasa sudah ada. Cuma persoalan mahu atau tidak. Mau dihalusi atau tidak. Itu saja. Berapa tahun dah kita baca Quran? Berapa tahun tak payah baca Quran? Berapa tahun dah kita baca Yasin? Berapa tahun kita baca Yasin? 10 tahun? 15 tahun? 5 tahun? Ya, banyak tahun sudah baca Yasin. Tapi kalau saya tanya simple ya tuan-tuan, berikan 5 pengajaran daripada surah Yasin. Just 5. 5 pengajaran daripada surah Yasin. Tak boleh. Mungkin ada yang boleh, tapi kebanyakannya apa ya? Pengajaran Yasin maknanya ada. Dia tak boleh. Sebab selama ini dia mencari fadilat membaca sahaja. Yang ada hari ini mencari fadilat membaca Al-Quran. Nabi kata satu huruf dapat 10 kebajikan. Alif lam mim. Alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Setiap satu huruf 10 kebajikan. Sudah 3 huruf, sudah 30 kebajikan. Dia cari
dia kejar fadilat. Tapi dia tak mengejar supaya dia tidak termasuk dalam golongan orang yang beriman sebagian Quran ditinggal sebagian Quran lain. Umar bin Abdul Aziz sebut apa? Umar bin Al-Khattab sebut apa? Apabila kami mempelajari 10 ayat Al-Quran, kami tidak akan berpindah kepada ayat yang ke-11 selagi mana 10 yang pertama itu belum kami praktiskan dalam kehidupan kami. Begitu serius. Begitu serius. Dan dia juga pernah mengungkapkan 5 tahun berusaha untuk melaksanakan surah Al-Baqarah dalam kehidupan beliau. So semua ini menggambarkan apa? Mereka bukan sekadar mempelajari, tetapi mereka menghayati isi kandungan Al-Quran. Itu bezanya tuan-tuan. Kalau sebut mukjizat Al-Quran, kita kena sebutlah mukjizat Al-Quran dengan lebih sikit. Sebab apa? Sebab satu-satunya mukjizat Nabi SAW yang masih ada. Mencintai Al-Quran bermaksud mencintai Nabi SAW. Satu-satu mukjizat yang ada. Kalau itu pun sudah jadi suci dalam debu, Al-Quran yang suci tetapi diletak di tempat yang berdebu, tak ada masa nak baca. Tapi kalau urusan dunia semua sempat. Mesyuarat sempat, shopping sempat, bawa foto pergi repair sempat, touch-up kereta sempat, apa lagi? Semua sempat lah. Kalau urusan dunia, tadi yang tak sempat, semua sempat. Tapi tanya Ali baca Quran tak? Tak Ustaz. Sebab apa? Allah tak sempat. Kenapa tak sempat? Tak sempat. So kita ada alasan tuan-tuan. Alasan kita tak sempat. Saya rasa malu nak bagi alasan tak sempat tu 24 jam sehari. Malu rasanya nak bagi alasan tak sempat dengan Allah Ta'ala. Tuan dan puan dirahmati oleh Allah. Tadi saya di Pulau Besar, Pulau Besar Melaka. Ya, last minute arrangement program tu. So saya diminta oleh Majlis Agama Islam Melaka untuk saya hadir ke situ, memberi sedikit tazkirah, ceramah. Sampai saya di sana pukul 2.30, pukul 3 lebih saya ceramah sampai asar. Banyak perkara yang sebelum ni saya dengar, hari ini saya saksikan dengan mata saya sendiri. Isu tawasul, isu satu isu yang lain dibincang oleh ulama. Saya tak nak bincang dari sudut hukum bertawasul, tapi saya nak lihat selain dari bertawasul tu banyak sangat. Bawa kambing 50 ekor sembelih dekat situ. Sembelih kat belakang rumah tak sah kan? Tak boleh makan kan? Tak, sebab apa? Dia nazar nak sembelih dekat kubur. Malam ni dia ada acara bawa bendera. Bendera itu akan dibawa daripada tepi pantai, daripada makam wali tujuh beradik. Daripada situ dia akan berarak bawa pergi kepada ke makam wali Sultan Arifin. Bawa ke situ, besok pagi dalam pukul 8 dia akan naikkan bendera tu. So proses bawa bendera, bawa ke makam, didoa dekat makam, kemudian bendera itu dibawa dalam dulang, diberisi bunga, kemudian naik ke atas. Bila berkibar bunga-bunga tu, jadi dia suasana itu tuan-tuan, saya rasa pelik sangat. Pelik sangat. Acara itu pelik. Pergi ziarah kubur, itu ziarah kubur satu yang harus. Ziarah kubur satu yang harus. Harus.